Assalamualaikum. Morning guys. Hari ni kita buat ride pergi Janda Baik je lah. This year aku tak buat BRN 1000 km. Sekarang sedang kita tengah ongoing ni. Saya dah tak cukup training lah, tak buat 1000. Alright. So just one short ride je dengan geng-geng. Tak tahulah berapa ramai. Pergi Janda Baik, breakfast, just training for elevation. Kita RV dekat Mutiara Gombak, NZ Mutiara Gombak. Pukul 7 nak tanya kulit. So jumpa diorang sana kejap. Okay, ciao. Kita jumpa geng-geng kejap dekat RV apa tu, NZ Mutiara Gombak. Dalam 7 nak kulit. Cuaca mendung hari ni. Tahulah macam mana. Boleh redup macam ni je sampai habis. Empat ya. Kena drop dengan Nasrul dengan Niki. Gagal kalau tak aku ni. Oh, gelap ya. Itulah. Itulah pasal. Thank you.
Janda Baik. Wow. Alright. Oh, ramai. Gila ramai manusia. Pusing. Tak payah pancit. Lagi berapa ratus meter sampai rumah. So kita tolak je lah. Malam tu katiup. Tolak je. Okay guys, see you next video. Adios.